Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera untuk seluruh rakyat Malaysia. Pertama sekali kita jerit daulat tuanku tiga kali ya. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Pertama saya minta seluruh rakyat Malaysia bertenang ya. Proses politik sebenarnya dah selesai. Dan rakyat Malaysia dah buat keputusan, tak ada satu parti pun yang berjaya membentuk kerajaan, walaupun kerajaan simple majority. Jadi sekarang ni proses politik itu dah beralih kepada proses istana negara. Jadi titah tuanku, tuanku nak wujudkan sebuah kerajaan perpaduan. Alhamdulillah UMNO dan UMNO dah buat ketetapan untuk turut serta dan menyokong cadangan tuanku. Jadi sebagai rakyat Malaysia, kita sepatutnya mengalu-alukan. Sebab apa? Sebab kita bernegara ni ada lima rukun. Dan rukun yang kedua tu adalah kesetiaan kepada raja dan negara, bukan kepada parti-parti politik. Jadi bila Majlis Raja-Raja Melayu memutuskan kita sepatutnya ada kerajaan perpaduan, jadi seluruh rakyat Malaysia kena bersatu untuk sokong Raja-Raja Melayu. Ya? Sebab itu saya minta semua rakyat Malaysia bertenang dan sokong keputusan ataupun titah daripada Yang di-Pertuan Agong. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, saya minta kepada kumpulan-kumpulan yang anti dengan Presiden UMNO, berhentilah berkempen. Ya? Sebab apa? Sebab Presiden perlu kekal jadi Presiden UMNO dan pengurusi Barisan Nasional. Kenapa? Sebab Barisan Nasional tak kalah. Kalau Barisan Nasional kalah, pasti ada yang menang. Soalannya sekarang ni, parti mana yang menang? Tak ada satu parti pun yang menang. Tak ada satu parti pun yang mampu tubuhkan kerajaan. Jadi ini menunjukkan bahawa UMNO dan BN tidak kalah. Jadi kenapa Presiden nak letak jawatan? Jadi berhentilah daripada mendesak Datuk Seri Ahmad Zahidi, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi daripada melepaskan jawatan Presiden UMNO dan juga pengurusi BN. Saya minta berhentikan. Sebab sekarang ini dah bukan kerajaan politik. Ini dah kerajaan tuanku. Saya mohon seluruh rakyat Malaysia faham perkara ini. Dan saya mohon juga kepada kumpulan yang anti kepada Presiden UMNO supaya faham perkara ini. Ya? Jadi hentikan semua. Saya ni Datuk Dr. Ramalan Yunus adalah jurucakap kepada kumpulan yang menyokong Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Saya rasa itu saja yang saya nak sampaikan. Kalau ada apa-apa soalan, silakan. InsyaAllah. Komen kenyataan MCA meminta Datuk Seri Ahmad Zahid berundur. Saya rasa semua tu tak valid. Pasal apa? Tempoh berkempen dah selesai. Kan? Rakyat Malaysia dah buat keputusan. Jadi soalannya sekarang ni, keputusannya tak ada satu parti pun yang boleh mewujudkan kerajaan. Sebab itu kita serahkan kepada budi bicara dan kebijaksanaan yang di-Pertuan Agong. Jadi bila yang di-Pertuan Agong dah cadangkan, dah bertitah untuk wujudkan kerajaan perpaduan, kenapa kita rakyat nak bangkang lagi? Sebab itu saya ingatkan awal tadi, kita bernegara ni ada lima rukun. Rukun yang kedua tu kesetiaan kepada raja dan negara, bukan kepada parti-parti politik. Ini saya minta rakyat Malaysia faham betul-betul rukun negara. Kalau tidak, susahlah nak bernegara macam ni, kan? Sampai tak ada rukun, tak ada SOP. Ada lagi? Keadaan UMNO ketika ini bila ada dua kem berbeza? Sebenarnya dalam UMNO ni tak ada masalah. Masalahnya cuma segelintir pemimpin-pemimpin yang nak menyokong Tan Sri Muhyiddin, itu saja. Jadi kalau pemimpin-pemimpin ni boleh sedar bahawa sekarang ni UMNO dan BN menyokong kerajaan perpaduan ni atas titah yang di-Pertuan Agong. Jadi tak perlu ada pertikaian dah. Sebab proses politik dah selesai. Tempoh berkempen pun dah selesai. Rakyat pun dah buat keputusan. Jadi nak apa lagi? Nak bantah apa lagi? Nak bangkang apa lagi? Sekarang ni proses penubuhan kerajaan tu dah di peringkat yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja Melayu. Sudah beyond parti-parti politik dah. Saya mohon rakyat Malaysia faham soal tu. Okey? Ada lagi? Datuk rasa kan perlu tak yang menentang presiden ni diambil tindakan? Itu bergantung kepada majlis disiplin lah. Kalau majlis disiplin rasa ada kesalahan disiplin berlaku di situ, ambil tindakan yang sewajarnya. Itu saja. Berapa ramai dalam grup ni yang Datuk mewakili? Kalau yang menyokong presiden sebenarnya berjuta.
Sebab tu saya kata tadi yang menentang presiden ni sekumpulan kecil, kan, orang-orang yang berkepentingan, itu saja. Dan kalau kita nak rujuk, golongan ni adalah golongan kluster menteri dulu. Ha, mereka yang ada kepentingan. Ahli-ahli biasa yang ada di belakang saya semua ni, kita tak ada kepentingan. Perjuangan kita jelas untuk mempertahankan agama, bangsa dan negara. Kan? Perjuangan kita jelas nak mempertahankan institusi raja-raja. Itu saja. Dan hari ini bila raja dah bertitah, raja nakkan kerajaan perpaduan, kami rakyat dan ahli UMNO ni setuju sepenuh sokongan kepada tuanku. Itu saja. So you just come here to come again? You've just come here to just say that basically asking other people to stop campaigning against Zahid. Yes, that's very true. Yeah. Because like as I said just now, why should we go against the president? You see? Because Barisan Nasional is not defeated by any other party. Because there is no winner. That is a fact. It's not perception, that is a fact. There is no winner in PRU 15. But what do you say to the people who are asking for Dato' Sri Zahid to actually resign? That means they don't understand the process of forming a government. They don't understand. Now it's beyond political party anymore. Now it's up to the palace. If the palace wants a unity of government, then we have to support the palace. That's all. Because it goes back to our Rukun Negara. Okay. Terima kasih semua ya. Dengan supporter. Ya. Foto. Okay. How many supporters are there? 500. 500? Yeah, yeah. Upstairs some more. Upstairs some more, yeah. Pasmanis about 500. 500. Luas sikit, sini sempit sangat. Boleh? Kami nak ke hantar sekejap lagi. What do you have to say about Jamal Yunus also calling for supporters? So to me, I believe just stop it lah. Because it's all done. It's no more politics anymore. It's all up to the palace. So being a Malaysian citizen, we should support our royal institution. That is the most important thing. Because we have our Rukun Negara. Nak bunyi macam sokong presiden. Kami sokong presiden. Hidup presiden.